Sikit-sikit lah yang mau mata, sikit-sikit ya. Ya. Lungun. Terima kasih ya Datuk Seri Yang Dipertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya melihat kepada usul yang dibentangkan ini ialah berkait dengan perkara yang melibatkan GST ini adalah suatu perkara yang sangat penting kerana kerajaan mempunyai pandangannya sendiri berkait dengan kutipan yang boleh dibuat. Tetapi kita juga kena melihat kepada pihak yang terlibat secara langsung di pihak rakyat, iaitu golongan yang miskin. Ini memerlukan supaya kita melihat kepada perbelanjaan mereka yang sebahagiannya sangat tertekan dengan setiap kali perbelanjaan mereka, mereka terpaksa membayar GST ini. Oleh itu saya mencadangkan supaya kerajaan fokus kepada pertamanya di mana kedai-kedai perbelanjaan rakyat yang melibatkan orang-orang miskin berbelanja seperti kedai RM2. Dulunya mereka dengan RM10 boleh 5 barang. Tapi bila ada GST ini dia di RM2, 12 sen. Jadi menyebabkan rungutan itu timbul daripada pihak rakyat dan sepatutnya kita buat pengecualian terus kepada kedai-kedai perbelanjaan golongan rakyat bawahan yang miskin, kita berikan pengecualian. Yang kedua, waktu-waktu puncak perniagaan rakyat, perbelanjaan rakyat seperti pada waktu persekolahan yang melibatkan perbelanjaan yang besar kerana mereka nak mempersiapkan kepentingan persekolahan anak-anak. Jadi ini juga sepatutnya kita letakkan suatu asas di mana kita boleh berikan penempuan di mana pengecualian itu patut diberi supaya walaupun pihak yang terlibat secara langsung iaitu rakyat yang berbelanja, sekurang-kurangnya mereka mempunyai suatu ruang perbelanjaan di waktu mereka dalam keadaan yang memerlukan kewangan yang sangat banyak di waktu-waktu yang tertentu. Dan mungkin selepas itu mungkin kerajaan juga boleh melihat di waktu-waktu puncak perbelanjaan rakyat seperti waktu-waktu perayaan dan sebagainya supaya dilihat pengecualian-pengecualian ini memberikan ruang kepada orang-orang yang miskin dan susah ini, mereka mempunyai suatu ruang perbelanjaan yang tidak menyempitkan mereka. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. Ya, sebelum itu saya jemput